Sí, está de un lado, ¿eh? Hay una tejerán. Vos pisando. Oh. Seca. Jangan. Ini ngaliwan. Dan lapar. Ini ngaliwan. Wah. Siap, siap. Baik, baik, baik. Tahan, tahan. Tahan. Trek. Udah Ayo. dipencet ya, Pak. Tuh, Lepaskan. tuh, tuh, tuh. Wih. Mantap. Lepaskan, Pak. Iya, sok tenang aja, tenang. Wih. Kalem, kalem. Oh, iya. Gila. Wih. Ikannya, liatin. Iya. Iya. Kalem aja, kalem tong kita kena lebar. Kan sudah antap sini lulusin. Pak, tolong lip trip, Pak. Lip trip ada jepitan itu, jepitan ikan. Jepitan ikan, kela. Kela mas, tahan mas. Ulur. Ada di dalam. Ya. Kayang. Iya, mantap. Tahan, wih, sedap. Ya, kapan lagi? mantap. Ini mancing mania, tomang baru mancing berapa kali mania. lempar aku trek. Kali main trek, tidak tunggu lama. Ah, Nggak mantap, nunggu tuh, iya. nggak nunggu lama-lama. Iya, tidak nunggu Pak, lama. ambil ini, Pak. Awas, Pak. Ambil ikannya. Awas, Pak. Tahan, Pak. Katanya nunggu gertenya.